Assalamualaikum, hai geng, selamat pagi. Alright, bertemu lagi kita hari ini. Alhamdulillah. Alright geng. Okay, kali ini aku kayak fishing macam biasa dekat galeri Tokong. Okay, jadi tak nak cakap banyak lah. Angin pun tak ada ni, aku turun lambat hari ni. Pukul 10 baru turun ni. Alright geng, kita jumpa dekat spot. Alright, mancing, jom, ciao. Alright geng, jom kita lancar. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. First car of the day. Bismillahirrahmanirrahim. Ui, panas. Aduh, teh taju ni. Bau. Bosa bau. Pakai peruk. Bosa bau dia. Pakai peruk air. Bau. Padu. We'll be right back.
truck. Norman. Asyik baik. Asyik baik. Alhamdulillah strike, gang. Mantap. Alhamdulillah. Strike. Alhamdulillah, gang. Habis hancur. Ni ada kawan kita nak ni, kita tapau je lah. Guys, sedap juga lah ni, geng. Alhamdulillah. Weh, kesian dia tapau ni. Bagi member kita ni. Tapau, geng. Alright. Aduh, habis silap. Silap ambil ni. Alhamdulillah, geng. Ini hasilnya hari ni. Mantap. Weh. Strike. On crank. Mantap. Kena? Boleh lah. Saiz kilo. Boleh dah ni. Ambil ambil ya. Ni kita tapau. Kita bagi member kita. Kena? Pakai keli. Say. Dia nak crank. Sini bawang banyak ni. Eh. Pakai gun ni abang. Kita bagi ke geng kita ni. Geng kita nak makan toman. Alright, geng. Hari ni kita tapau. Oh, buat naik dulu dia. Buat naik dulu dia. Tu atas dulu dia. Dia lepas. Alhamdulillah, geng. Ada strike tadi seekor. Jadi kita try lagi. Kok ada. Banyak orang tak tahu ikan apa. Alright, gang. Tuk tu hari ni. Jom. Gerak balik. Panas dah tak tahan. Turun kejap je dalam sejam. Okay, gang. Jom masuk. Aduh, nak masuk macam mana ni. Mana jalan masuk ni. Rendah lah cerita dia. Brong, brong. Alright, gang. Alhamdulillah aku pun dah naik ke darat ni. Alamak. Okey, itu sajalah untuk video kali ni. Alhamdulillah kita pun ada strike tadi. Aku pun turun ni sebab nak cari fitness untuk ke Kenyir MCT tu. Jadi jangan lupa like, komen dan subscribe kepada yang belum subscribe lagi. Dan kepada yang tengah menonton, terima kasih. Alright, gang, jadi kita jumpa di next video lah. Alright, aku hulur, aku sambut. Assalamualaikum, ciao.